Okay, so lampu check engine light CELD sering naik tapi dah lama saya abaikan disebabkan cat converter yang tak berapa cantik, harganya agak mahal. So nanti kita akan cuba masukkan sensor, oxygen sensor extender, dan kita tengoklah sebab error dia naik pun error yang sama dekat sini eh. Saya tengok error dia B0421 selalunya, B0421 dekat con. So nanti saya clearkan dulu ni. Saya klikkan dulu. Okay. Then nanti kita tengok balik bila kita dah pakai extender tu, auto sensor extender, berapa lama dia boleh tahan ni. Nanti kita try tengok lah. Saya akan bagi review. Okay, right. Okay. So kita akan cuba pasang apa ni, dia panggil spacer eh. Ni auto sensor spacer, tengok boleh hilang tak error tu. So pasang dia dekat situ lah. Ini sensor yang pertama yang bawah sana tu, yang kabel dia color biru. Kabel dia color biru yang tu. Yang ni color kelabu yang bawah tu, second one. Kita tunggu sejuk sikit dan kita buka sekejap lagi. Okay, right. So kita pasang apa ni, spacer extension dekat sini. Okay, right. Okay, bila dah siap pasang macam ni. Okay, connector dekat situ. So nanti kita clearkan CEL tu dan kita tengok result macam mana. Okay, so kita clearkan error ni lah. Okay, kita clearkan ni. Mileage 90 719. So nanti kita tengok lah ada naik tak lagi CEL ni. Okay, so far CEL tak ada, check engine light tak ada. So kita check dengan OBD pula, nak tengok clear ke, ada error ke. Tak ada, tak ada error. Cun.